Esok pagi, aku pergi ke warung Pak Cik Jalil, orang tua yang pernah aku ingat sebagai rakan rapat datuk. Dia pandang aku lama sebelum dia ajak aku duduk. Kamu dah buka pintu belakang tu? Dia tanya tanpa muka dimah. Aku geleng. Jangan sesekali kamu buat. Masa darurat dulu, rumah arwah datuk kamu tu pernah jadi tempat persembunyian. Ada satu keluarga yang dia bantu. Suami isteri dan seorang anak perempuan. Tapi ada satu malam, Askar datang serbu. Mereka lari keluar ikut pintu belakang. Tapi ada yang tak sempat keluar. Siapa? Aku tanya. Anak perempuan tu. Mereka kata suara dia masih ada kat situ, menunggu pintu dibuka. Dan orang kampung dah biasa dengar suara tu. Aku pulang ke rumah dalam diam. Malam tu aku tulis semua dalam jurnal. Aku dah buat keputusan nak balik ke bandar esoknya. Tapi sebelum tidur, aku kemas bilik bawah. Di belakang almari besar, aku jumpa satu coretan pensel di dinding. Kalau suara tu memanggil, jangan jawab. Walau apa pun yang dia kata, dia tahu segalanya pasal kau. Aku terdiam. Aku tak pernah cerita apa-apa pasal diri aku sepanjang di kampung. Tapi malam tu, suara tu datang lagi. Azhar, ingat tak masa ibu ajar kau ikat tali kasut? Kau selalu buat simpul salah. Jantung aku berhenti seketika. Itu memang betul, tapi macam mana? Azhar, kalau kau tak buka sekarang, aku akan kesejukan sampai mati. Lagi sekali, aku melangkah ke arah pintu perlahan-lahan. Ibu rindu Azhar. Tangan aku dah atas tombol pintu. Keesokan paginya, rumah itu dijumpai dalam keadaan pintu belakang terbuka luas. Beg pakaian Azhar masih di dalam bilik. Kamera dia tertinggal di meja. Tiada siapa pernah nampak Azhar keluar dari kampung itu. Seminggu kemudian, warung Pak Cik Jalil menerima bungkusan yang dihantar tanpa nama. Di dalamnya, sebuah diari kulit lusuh milik Haji Rahmat. Cuma kini, ada satu muka surat tambahan, ditulis dengan tulisan tangan lebih moden. Aku akhirnya buka pintu itu, tapi yang masuk Bukan ibu. Tiada siapa tahu apa sebenarnya berlaku. Dan pintu belakang rumah itu kini dipaku rapat oleh penduduk kampung. Mereka kata, lebih baik dibiarkan begitu. Kerana kadang-kadang, waktu azan maghrib, suara itu masih memanggil dan ia masih tahu nama kamu.